di dalam menyampaikan dakwah, mengikut perangkat, juga mengikut keadaan orang yang sesuai dengan cara apa kita nak berdakwah. Menyampaikan dakwah kepada kanak-kanak beza dengan remaja. Menyampaikan dakwah kepada remaja beza kepada dewasa. Menyampaikan kepada orang awam berbeza menyampaikan kepada orang yang profesional. Termasuk perbezaan dalam menyampaikan dakwah kepada para penguasa yang berbeza dengan menyampaikan dakwah kepada rakyat jelata. Ia diperlukan satu uslub cara yang lebih halus sebabkan oleh kerana orang yang ada kuasa itu ia terdedah dengan ego, dengan kedudukannya, meninggikan diri di hadapan orang yang berkuasa, akan menolak mentah-mentah sebelum bersedia untuk mendengar. Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk pergi kepada Firaun dan juga Nabi Harun, idhaba, pergilah kamu berdua kepada Firaun, faqula lahu qawlan layyinan, katakanlah kepada Firaun qawlan layyinan, iaitu kata-kata yang lemah lembut. Sentuh dalam ayat ini cara menyampaikan. Perlulah kita untuk menyikapi dengan lemah lembut, dengan sederhana, dengan sopan, dengan merendah, untuk nampak kita hina di mata mereka, tapi lebih untuk menjadi pembuka pintu hati kepada mereka supaya mereka bersedia untuk mendengar. Jadi bila menyampaikan kepada para penguasa, berdiri di pintu penguasa, yang berdiri di pintu penguasa maka dilaknat oleh Allah Ta'ala. Dia berdiri di pintu penguasa bukan minta duit daripada penguasa, dia nak sampaikan dakwah pada para penguasa. Dia tidak mudah untuk menuduh orang dalam menyampaikan dakwah kepada para penguasa dengan tuduhan ini mengambil manfaat, ini nak cari muka, ini nak cari duit dan sebagainya. Walihada dalam Al-Quranul Karim diajarkan cara dalam berdakwah kepada para penguasa. Ayat yang ke-102 dalam surat Al-Isra memperbahaskan berkenaan dengan tanggungjawab seorang Nabi dalam menyampaikan dakwah pada para penguasa. Sesungguhnya dakwah tidak terhad kepada orang bawahan sahaja, tapi para penguasa, para raja, para menteri dan orang-orang yang memiliki jawatan tinggi adalah bahagian daripada manusia juga yang mukallaf, yang mesti beriman dan sampai kepada mereka juga dakwah. Hanya di dalam menyampaikan dakwah, mengikut perangkat dan juga mengikut keadaan orang yang sesuai dengan cara apa kita nak berdakwah. Menyampaikan dakwah kepada kanak-kanak beza dengan remaja. Menyampaikan dakwah kepada remaja beza kepada dewasa. Menyampaikan kepada orang awam berbeza menyampaikan kepada orang yang profesional dan begitu seterusnya. Termasuk perbezaan dalam menyampaikan dakwah kepada para penguasa, ia berbeza dengan menyampaikan dakwah kepada rakyat jelata. Ia diperlukan satu uslub cara yang lebih halus, lebih sopan disebabkan oleh kerana orang yang ada kuasa itu ia terdedah dengan ego, dengan kedudukannya, sehingga bila meninggikan diri di hadapan orang yang berkuasa akan menolak mentah-mentah sebelum bersedia untuk mendengar. Oleh sebab itu Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk pergi kepada Firaun dan juga Nabi Harun, idhaba, pergilah kamu berdua kepada Firaun, faqula lahu qawlan layyinan, katakanlah kepada Firaun qawlan layyinan, yaitu kata-kata yang lemah lembut, la'allahu yatadzakkaru au yakhsha, moga-moga Firaun itu dapat mengambil peringatan dan punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Disentuh dalam ayat ini cara menyampaikan qaulan layyinan, kata-kata yang lemah lembut untuk menyampaikan kepada Firaun, kerana umpamanya adalah orang tua yang dia nak pujuk anaknya untuk minum ubat. Diusap dulu, dipuji dulu, yakni dirayu dulu. Tujuannya apa? Untuk bagi ubat kepada anak tersebut supaya dia sembuh daripada sakitnya. Ini penyakit hati, ini penyakit ego, ini penyakit sombong, ini penyakit kufur yang lebih besar dan lebih dahsyat daripada penyakit-penyakit jasad. Perlulah kita untuk menyikapi dengan lemah lembut, dengan sederhana, dengan sopan, dengan merendah, bukan untuk nampak kita hina di mata mereka, tetapi lebih untuk menjadi pembuka pintu hati kepada mereka supaya mereka bersedia untuk mendengar. Jadi bila menyampaikan kepada para penguasa, berdiri di pintu
penguasa. Yang berdiri di pintu penguasa maka dilaknat oleh Allah Ta'ala. Dia berdiri di pintu penguasa bukan minta duit daripada penguasa, dia nak sampaikan dakwah pada para penguasa. Jadi tidak mudah untuk menuduh orang dalam menyampaikan dakwah kepada para penguasa dengan tuduhan ini mengambil manfaat, ini nak cari muka, ini nak cari duit dan sebagainya. Walihada dalam Al-Quranul Karim diajarkan cara dalam berdakwah kepada para penguasa. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, setelah beberapa kali Nabi Musa ini berjumpa dengan Firaun, ditunjukkan mukjizat, ditunjukkan beberapa kali kehebatan dan keluar biasaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa, masih juga enggan Firaun untuk beriman. Maka kata Nabi Musa, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard. Hai Firaun, kamu ini sudah tahu apa yang kamu tengok daripada mukjizat itu, daripada 9 mukjizat yang Nabi Musa tunjukkan pada Firaun, termasuk tongkat yang berubah menjadi ular dan sebagainya. Kata Nabi Musa, Firaun, kamu tahu semua itu adalah bukan dari aku, itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa Nabi Musa mengatakan kepada Firaun, engkau wahai Firaun sudah tahu kalau ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala? Sebab Nabi Musa itu berdiri atau tumbuh dewasa di rumahnya Firaun. Jadi Firaun tahu dan kenal persis siapa Nabi Musa. Tidak mungkin seperti dituduh Nabi Musa ini penyihir dan lain sebagainya. Macam mana dituduh penyihir sementara ia hidup di rumahnya Firaun daripada kecil sampai dewasa. Nabi Musa mengingatkan, kamu tahu kalau apa yang ditunjuk oleh saya ini bukan saya, ini adalah perbuatan daripada Allah Subhanahu wa taala, mukjizat. Ma anzala haula, tidaklah yang menurunkan mukjizat-mukjizat tadi illa rabbus samawati wal ard, kecuali Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, basaira. Semua mukjizat itu adalah untuk membuka, mendedahkan, menyingkap semua perkara yang tidak jelas menjadi jelas, dapat dibezakan dengan mukjizat mana hak mana batil. Engkau sudah panggil itu para penyihir dan kami sudah tunjukkan mukjizat dari Allah. Dan para penyihir mengakui kalau sihir mereka batil, kalau mukjizat itu benar daripada Allah, dan mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberitahu semua mukjizat itu adalah sebagai bukti, bukan nak menunjuk-nunjuk saya hebat. Mukjizat yang ditunjukkan bukan nak tunjuk keakuan saya, nak bagi tahu ini semua adalah perbuatan Allah. Ini bukti kalau Allah Maha Kuasa. Ini bukti Allah mengajak kamu beriman kepadanya, wahai Fir'aun, basaira wa inni la'adhunnuka ya Fir'aunu mathbura. Tapi kalau kamu kekal wahai Fir'aun, tidak mahu beriman setelah bukti jelas, maka aku tidak melihat pada dirimu kecuali kamu akan binasa. Apalagi yang akan diharapkan oleh orang yang sudah nampak kebenaran dan enggan untuk beriman selain daripada kebinasaan? Bukanlah Allah yang membinasakan, tapi dia memilih binasa sendiri. Wa inni la'adhunnuka ya Fir'aunu mathbura. Ini dialog lah antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Fa'arada, masih diberi ruang untuk mendengar. Fa'arada an yastafizzahum minal ard, maka Fir'aun berkehendak untuk menghina, untuk menekan, untuk menghukum kepada Nabi Musa dan juga Bani Israel. Fa'arada an yastafizzahum, Fir'aun berkehendak untuk menindas dan menghukum kepada Bani Israel, walaupun sudah ditunjukkan pelbagai macam mukjizat. Fa'aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a, oleh kerana ia degil, oleh kerana dia masih menentang, fa'aghraqnahu, kami tenggelamkan Fir'aun, wa man ma'ahu, dan mereka yang bersama dengan Fir'aun, jami'a, tanpa terkecuali, dibinasakan semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga istana Fir'aun kosong daripada lelaki. Wa qulna min ba'dihi li bani Israil uskunul arda. Fir'aun mengejar kepada Nabi Musa, tujuannya untuk membunuh dan membinasakan Nabi Musa dan juga dengan tenteranya Bani Israel. Fir'aun bawa semua tentera, sampailah ke tepi lautan. Nabi Musa melihat tak ada jalan di hadapan ini lautan, di belakang Fir'aun dan tenteranya sedang mengejar.
Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, kami ini diseksa sebelum engkau datang, kami pun terseksa juga setelah engkau datang. Tak ada beza engkau datang dan tak datang. Kata Bani Israel, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak mahu bersyukur, tidak mahu percaya, tidak mahu meyakini yang datang kepada mereka Bani Israel kan utusannya Allah Ta'ala. Macam mana boleh menuduh kepada Nabi engkau membawa perkara yang musibah? Sebelum engkau datang kami terseksa, setelah engkau datang pun terseksa. Yang ini sebabnya kami terseksa, engkau juga. Boleh dia kata begitu kepada Nabi dan Rasul? Kata Nabi Musa mengatakan, kalla inna ma'iyya rabbi sayahdin. Allah bagi petunjuk, akan bagi petunjuk kepada aku. Jangan risau. Diperintahkan oleh Allah untuk pukul lautan itu dengan tongkat, terbelahlah itu lautan, kullu firqin kattaudil azim. Masing-masing daripada air itu terbelah menjadi dua, menjulang tinggi ke atas. Macam ada pendinding yang menghalang antara air yang sebelah kanan dan air sebelah kiri untuk menyatu, macam ada penghadang sehingga tak bercampur. Dihantarkan angin oleh Allah, dasar air, dasar tanah, pasir yang tadinya basah dikeringkan. Supaya Bani Israel ketika lalu itu tak susah, tak becek, kering, jadi mudah untuk nak bergerak air. Ayat yang luar biasa Allah tunjukkan kepada Nabi Musa alaihissalam, dan ini disaksikan oleh Firaun. Last mukjizat ditunjukkan, Firaun nampak, macam mana itu air boleh tak bercantum satu dengan yang lain. Maka risaulah dia, risau pengikutnya berubah, risau tenteranya pun akan berubah. Melihat kehebatan Nabi Musa, katanya, hada bi qudrati, ini lautan terbelah jadi dua sebab aku punya kuasa. Aku punya kuasa. Tipu muslihat supaya pengikutnya tak terpedaya. Maka dia buat pemalsuan. Ini terbelah menjadi dua sebab aku punya kuasa. Maju. Oh maju pun, maju. Dia masuk dulu. Nabi Musa sudah sampai ke tepian. Nabi Musa akan pukul itu tongkat lautan supaya bercantum, karena khawatir Firaun sampai ke tepian juga. Allah berfirman, fatrukil bahra rahwa. Hai Musa, biarkan itu lautan, jangan kau pukul. Masa itu lautan terbelah jadi dua engkau pukul, aku yang suruh. Ketika untuk mencantumkan balik, tunggu perintah aku juga. Dan di sini diperintahkan oleh Allah untuk kita sentiasa bergantung kepada Dia, merujuk kepada Dia subhanahu wa ta'ala. Fatrukil bahra rahwa, biarkan lautan terbuka macam tu, biar masuk. Sampai itu tentera Firaun daripada awal sampai akhir semuanya masuk dalam. Masuk dalam baru diperintahkan pukul lautan tersebut. Maka fa'akhadnahu wa junudahu fanabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Alas, ditenggelamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, tak tersisa, semuanya dibinasakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa kata Allah Ta'ala? Kam taraku min jannatin wa uyun. Kamu tahu tidak Firaun yang degil itu, yang tidak mau beriman, berapa banyak kebun tanaman yang ditinggalkan oleh dia. Wa zuru'in wa maqamin karim. Berapa banyak kenikmatan yang dimiliki olehnya ditinggalkan. Sehingga orang pergi ke Mesir waktu tengok istana, tengok keindahan, yang punya tak ada. Yang punya tenggelam, yang punya jasadnya ada di museum sekarang itu. Sombong, ego. Akhirnya dia boleh manfaat untuk dunianya, apatah lagi di akhirat. Disebabkan oleh karena kesombongan yang ada pada Firaun. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalika wa awrathnaha qauman akharin. Siapa yang menikmati istananya Firaun dan juga kekayaan serta orang lain menikmati, yang duduk orang lain, yang menikmati orang lain. Demikian realiti dalam hidup ini, tak ada apa yang akan dibawa ke dalam barzakh kecuali amal saja. La harta wala pangkat. Malaikat datang kepada fulan bin fulan ada di alam barzakhnya. Panggil mana? Profesor, doktor fulan bin fulan. Masih tak ada. Wa'illa gelaran yang ada di dunia apapun juga gelaran, mau tuk guru, mau syekh, mau habib, masih. Wala datuk, wala datin, wala tun, masih. Kalau panggil direct namanya.
yang akan diberikan penghormatan di alam barzakh nanti amal, bas, tak ada lagi dah, hanya amal sahaja. Fahimtum? Walihada yadba'ul mayyit thalath, akan ikut bersama si mati 3, harta, keluarga dan amal. Akan balik 2, harta dan juga keluarga yang kekal amalnya. Pilih yang setia dengan kita di barzakh. Tak ada yang akan setia menemani kita di barzakh, lah kita punya pasangan, wala kita punya anak, wala kita punya orang tua, illa amal saja yang akan setia menemani kita. Zikir kita akan temani kita. Majlis yang kita hadiri malam hari ini, pahalanya dia yang akan temani kita. Quran yang kita baca, dia yang akan temani kita. Sedekah yang kita sedekahkan, dia yang akan temani kita. Adapun member kita, grup kita, kelab kita, kelompok kita, yang ada dalam parti kita, masih khalas sampai ke mulut kubur saja, lepas itu khalas, mereka tinggalkan. Yang akan setia berada di dalam kita punya amal. Jangan kedekut dengan yang boleh setia dengan kita, berbandingkan kita nak pemurah dengan sesiapa yang tak setia dengan kita kalau kita berada di dalam barzakh nanti. Walihada perlu kita untuk memperbanyak amal, karena ia adalah yang paling setia dengan seseorang di alam barzakhnya. Fa arada an yastafizzahum milal ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a wa qulna, dan kami katakan kepada Bani Israel setelah tenggelamkan Firaun, apa katanya? Wa qulna min ba'dihi li Bani Israel askunul arda, hai Bani Israel, tinggallah kamu di atas muka bumi. Bani Israel adalah golongan orang-orang Yahudi yang bersama dengan Nabi Musa waktu itu. Nasrani muncul kemudian, setelah Nabi Isa diutus barulah muncul Nasrani. Apa perbezaan Yahudi dan Nasrani? Dari segi kaum dan bangsa mereka sama keturunan daripada Nabi Yakub alaihissalam, daripada 12 keturunan anak Nabi Yakub. Adapun Nasrani menjadi kalimat Nasrani dan Yahudi adalah nisbah kepada orang-orang yang beriman kepada Nabi Isa. Ia digolongkan dengan golongan Nasrani. Yang tidak beriman kepada Nabi Isa daripada kaum yang sama dan hanya beriman kepada Nabi Musa, maka mereka digolongkan dengan golongan orang-orang Yahudi. Naam. Wa qulna min ba'dihi li Bani Israel, kami katakan setelah itu, setelah tenggelamkan Firaun dan setelah wafatnya Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa membawa Bani Israel pergi ke Baitul Maqdis. Dalam perjalanan daripada Mesir menyeberangi lautan tadi menuju ke Baitul Maqdis. Lalu di satu qaryah ada orang sembah berhala. Kata Bani Israel, ya Musa, hai Musa, coba jadikan untuk kami Tuhan seperti mana mereka. Minta Tuhan fisikal, minta Tuhan yang boleh dilihat oleh mata. Kepercayaan kepada material bila lebih kuat berbandingkan keyakinan kepada spiritual dan hal yang gaib yang terkait dengan hati dan jiwa, ia boleh menjadikan segala-galanya material walaupun hal-hal yang gaib. Kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 2. 1, anggota badan yang boleh menilai dengan hal-hal yang bersifat spiritual, termasuk akal fikiran yang hanya terhad kepada hal-hal yang boleh dikesan oleh akal pada kemampuannya. Tapi akal tidak mampu untuk menyentuh hal-hal yang bersifat spiritual. Akal tidak mampu menyentuh hal-hal yang gaib. Bagaimana akal boleh terima kalau syurga itu ada atau malaikat itu ada? Bagaimana akal boleh terima neraka ada? Bagaimana akal boleh terima adanya alam barzakh, kehidupan di alam barzakh? Bagaimana akal menerima bahwasanya ada padang mahsyar, ada sirat, dan semua itu hal-hal yang gaib yang hati boleh menerima. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana yang memberitahukan adalah zat yang kita beriman kepadanya dengan kita punya hati, bukan semata-mata dengan akal fikiran. Oleh sebab itu, di dalam kita menyikapi hal-hal yang bersifat makulat yang dapat disentuh oleh akal, jangan sampai diketipkan hal-hal yang bersifat al-yaqiniyat, keyakinan dalam hati.
dan kuatkan bahagian keyakinan ini berbandingkan kepada akal, disebabkan oleh karena akal sangat dangkal pada kemampuannya berbandingkan hati yang merupakan letak untuk makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini diingatkan kepada mereka Bani Israel untuk masuk ke Baitul Maqdis. Ketika lalu di hadapan kaum menyembah berhala, wahai Musa, jadikan untuk kami Tuhan seperti mana mereka. Mau Tuhan bersifat fisikal. Kata Nabi Musa menegur kepada mereka, sesungguhnya kamu ini orang-orang yang jahil. Sudah beriman kepada Allah dengan hati, masih boleh berfikir bagaimana boleh ada Tuhan bersifat fisikal. Bagaimana itu orang-orang orang-orang musyrik meyakini Hubal, Lata itu adalah unsur ketuhanan disebabkan oleh karena mahu Tuhan yang boleh dilihat ataupun disentuh. Ditegur oleh Nabi Musa alaihissalam kepada Bani Israel. Sampailah ke satu kawasan, di mana kawasan itu Nabi Musa mengajak Bani Israel untuk meneruskan perjalanan masuk ke Baitul Maqdis. Bani Israel tidak mahu. Katanya, ya Musa, inna fiha qauman jabbarin. Wahai Musa, di Baitul Maqdis ini ada orang-orang hebat perkasa. Dikatakan hebat perkasa, tubuh badannya macam raksasa, sehingga mereka tak berani untuk melawan kepada golongan Jabbarin. Maka Nabi Musa mengatakan kepada mereka, kita masuk. Anak murid Nabi Musa, dua orang daripada murid Nabi Musa mengatakan, kita masuk sebab ini perintah Tuhan. Kalau kita masuk, Allah pasti akan tolong. Yang suruh kita masuk adalah Allah, bukan kita. Nah, ini Allah Subhanahu wa taala yang suruh. Pastilah dia akan tolong kepada kita. Kata mereka Bani Israel, inna lanadkhulaha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna dakhilun. Wahai Musa, tetap kami tak nak masuk. Kami tak mampu nak melawan kepada mereka. Kalau mereka dah keluar, barulah kami nak masuk. Macam mana nak keluar mereka kalau tidak berhadapan dengan mereka untuk menghalau kepada mereka yang menodai kehormatan Baitul Maqdis? Katanya, tetap aku tak nak masuk. Kami tak nak masuk. Kalaupun mesti masuk juga, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kalau mesti pergi juga, baik engkau pergi dengan Tuhanmu. Berperanglah kamu berdua. Kami duduk tunggu sini. Kira-kira ini kurang hajar level berapa ini? Dia mengatakan kepada nabinya seperti itu. Bukan hanya kepada nabinya, kepada Tuhan. Fadhhab anta wa rabbuka. Pergilah engkau dengan Tuhanmu. Berperanglah engkau berdua. Loh, yang Tuhan ini siapa nih? Dia pula suruh kepada Nabi Musa dan juga suruh kepada Allah Subhanahu wa taala, punya perangai yang teruk betul. Maka dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hukuman at-tih. At-tih, perjalanan yang tak tentu arah. Bergerak daripada suatu tempat lain, rehat. Esok pagi macam berada di tempat semula, macam dia baru bergerak lagi. Bergerak lagi maju ke depan. Selama satu hari, malam tenggelam terbenam matahari, rehat, esok pagi di tempat semula pula. yakni pergerakan mereka hari-hari seakan-akan tak berganjak walaupun sejengkal. Dan itu bukan berlalu seminggu, satu bulan, bukan setahun, 40 tahun. Tak bertempat. Hukuman kepada orang yang mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, daripada dulu sampai sekarang keadaan Bani Israel ini tidak punya tempat yang permanen. Cuma pada waktu ini setelah Nabi Musa tiba ajalnya. Nabi Musa tiba ajalnya saat At-Tih itu berlaku. Maka Nabi Musa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, dekatkan aku meninggal dunia dekat dengan Baitul Maqdis. Ramyat hajar, sejauh orang melempar batu. Yakni Nabi Musa sedar kalau tidak akan masuk Baitul Maqdis disebabkan oleh kerana Bani Israel yang mengatakan kata-kata tadi itu. Ajalnya tiba, maka Nabi Musa meminta kepada Allah, kalaupun tak boleh masuk, at least paling tidak boleh dekat dengan Baitul Maqdis. Untuk apa Nabi Musa minta dekat kepada Baitul Maqdis? Disebabkan Baitul Maqdis adalah buminya barakah, buminya para anbiya, buminya orang-orang saleh. Nabi Musa ingin meninggal dunia
di tempat yang banyak orang soleh, yang banyak orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, di bumi yang berkat, disebabkan meninggal dunia di tempat yang berkat akan mendapatkan berkat juga. Tentunya bumi yang berkat bukan karena buminya, bukan karena pokoknya, bukan karena suburnya, tapi karena penghuninya. Atau keberkatan yang Allah letakkan untuk orang cari di tempat tersebut, Allah berkehendak untuk letak berkat di sini, ya kita cari di situ. Bukan karena bumi, karena Allah letakkan berkat di bumi itu. Untuk apa kita pergi ke Masjidil Haram? Ya karena Allah letakkan keberkatan di Masjidil Haram. Untuk apa Nabi Musa ingin meninggal dunia di Baitul Maqdis? Ya karena Allah letakkan keberkatan di Baitul Maqdis. Idzan ada kalanya berkat itu diberikan oleh Allah pada tempat, ada kalanya pada masa, ada kalanya pada orang. Maka kita diperintahkan untuk mencari berkat baik pada tempat atau pada orang atau pada masa. Allah berfirman dalam Al-Quran melalui lisan Nabi Isa, wa ja'alani mubarakan. Allah menjadikan aku membawa berkat. Nabi Isa pun berkata begitu. Fahim dong? Kita makan Allahumma barik lana. Yang kita makan nasi barik lana. Yang kita roti barik lana. Kita makan buah-buahan barik lana. Ya bukan karena rotinya, bukan nasinya, bukan karena meminta berkat pada nasi, pada makanan, pada roti, pada apapun juga, yang dicari adalah berkatnya. Demikian Allah Subhanahu wa taala meletakkan keberkatan pada tempat yang dikehendaki oleh Allah, dan kita perlu untuk mencari keberkatan tersebut. Nabi Musa meninggal dunia di tempat yang namanya Al-Kathibil Ahmar. Tempat kubur Nabi Musa ini didedahkan oleh Nabi SAW. Tak ada yang tahu di mana kubur Nabi Musa. Keliru ramai orang di manakah letak kubur Nabi Musa. Tapi yang memberitahukan adalah Rasulullah. Berapa jarak antara Nabi Muhammad dengan Nabi Musa? Ya, jarak dengan Nabi Isa 500 tahun lebih. Nabi Musa ribuan tahun. Katanya, marartu lailata usriya bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi qabrih. Saya ketika Isra Mi'raj lalu dikubur Nabi Musa. Sementara aku dapati Nabi Musa salat di kuburnya. Siapa yang berbicara, yang tak bercakap daripada hawa nafsu, tapi ia bercakap dengan wahyu. Nabi Muhammad bagi tahu, aku nampak Nabi Musa salat di kuburnya. Bermakna Nabi ziarah kubur. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.